Shalom saudara-saudara, puji Tuhan dapat bersama-sama lagi di dalam firman Tuhan, renungan harian kita pada saat ini. Kita berdoa. Tuhan kami di syurga, kami serahkan diri ini, pikiran kami, agar kami mengerti firman ini dengan sebaiknya. Di dalam nama-Mu. Amin. Judul firman Tuhan pada hari ini adalah Dengan Kuasa Roh. Dan ayat renungan di dalam Zakaria 4 ayat 6, katanya kepadaku, inilah firman Tuhan kepada Zerubabel, bukan dengan kegagahan dan bukan dengan kekuatan, melainkan dengan rohku, firman Tuhan alam semesta. Konflik ialah satu bahagian yang hampir tidak dapat dielakkan dalam mana-mana hubungan. Selalu akan terdapat perbezaan pendapat, dan kadang-kadang perbezaan-perbezaan ini mengambil masa yang lebih panjang untuk diselesaikan daripada yang lain. Apabila kita mendapati diri kita di tengah-tengah konflik yang berterusan dalam perkawinan kita, kita boleh merasa sangat tiada harapan. Ia kelihatan seolah-olah seperti tiada jalan keluar. Tidak ada cahaya di ujung terowong. Mungkin terdapat cabaran keuangan yang berterusan sebagai akibat dari kehilangan pendapatan, kesakitan dari kecurangan seorang pasangan, atau seorang anak bergelut dengan kebiasaan yang memudaratkan, yang buruk, atau terlibat dalam hubungan yang mendera. Apabila orang-orang datang kepada saya untuk konseling perkawinan atau keluarga, terdapat beberapa perkara yang saya boleh cadangkan untuk mereka lakukan. Terdapat banyak pendekatan untuk menyelesaikan konflik pasangan dan konflik keluarga yang seorang konselor mungkin cadangkan. Walau bagaimanapun, psikologi saja tidak akan menyelesaikan semua masalahmu. Sebagai umat Kristen, kita mempunyai lebih banyak daripada sekadar teknik-teknik psikologi untuk membantu kita. Kita mempunyai Roh Kudus di pihak kita. Saudara-saudara, Ellen White menuliskan, dalam anugerah Roh Kudus yang besar dan tak terukur terkandung semua sumber surga. Bukan karena sebarang sekatan dari di pihak Tuhan yang menyebabkan kekayaan kasih karunia-Nya tidak mengalir turun ke bumi kepada manusia. Jika semua manusia bersedia untuk menerima, semua akan dipenuhi dengan Roh-Nya. Saya suka dengan kata-kata penjelasan yang digunakan dalam petikan ini. Mari kita lihat pada beberapa daripadanya. Roh Kudus, katanya, ialah satu anugerah yang besar dan tidak terukur. Tuhan tidak memberi kita sedikit pertolongan. Dia memberikan kita semua milik-Nya. Melebihi pertolongan manusia, kita mempunyai semua sumber surga. Tersedia untuk kita gunakan melalui Roh Kudus. Jika kita bersedia untuk menerima, kita akan dipenuhi. Tuhan tidak kekurangan keinginan untuk memenuhi kita dengan Roh-Nya. Apa yang Dia tunggu ialah hanya kerelaan kita untuk membuka diri kita untuk menerimanya. Roh Kudus bukan sekadar cahaya di ujung terowong masalah kita. Dia adalah terang yang akan membimbing kita ke seberang. Saudara-saudara, dengan kuasa Roh, Tuhan akan dapat membimbing kita, memimpin keluarga kita keluar daripada konflik. Roh Kudus Tuhan akan membawa kita dalam keadaan kesenangan bersama dengan keluarga. Bapa, Tuhan, kami memerlukan pertolongan Roh Kudus-Mu, di mana semua sumber surga boleh ditemukan untuk membantu kami berlayar keluar dari air konflik dalam perkawinan dan dalam keluarga kami. Semoga dengan firman Tuhan hari ini memberikan kepada kita nasihat bagaimana kita harus datang berserah dan memohon agar hanya Roh Kudus Tuhan yang memimpin kita keluar daripada segala masalah dan konflik. Kiranya kita diberkati dengan firman Tuhan. Mari berdoa. Bapa di syurga, terima kasih karena firman-Mu yang begitu baik
yang mengajar kepada kami agar kami berserah dengan sepenuhnya akan kuasa Roh Kudus Tuhan. Terima kasih karena Engkau memimpin keluarga kami dan diri kami. Dalam nama Yesus, kami sudah berserah. Amin.